Hey guys, hari ni kita akan unbox Sona SN6200 battery powered hair trimmer. Benda ni aku beli dari Shopee, so link ada dekat description. Harga dia dalam RM24 lah macam tu sekali dengan postage. Okay, packaging dia ni memang tak lawa langsung. Padan lah dengan harga dia. Nanti special, simple je. Okay, nice. Dia orang ada include mini berus. Charging cable ni 2 pin nampaknya. So no need lah USB charger dengan any USB cable. Okay, nice. This thing is charged. But no battery indicator lah. So tak tahulah dia dah berapa banyak lagi bateri dia. Anyway, as it should be, mesin gunting rambut ni ada berapa level guntingan. Like orang Melayu selalu panggil tapak lah. So like tapak 1, 2, 3. Okay, rasanya ni lubricant dia. So dia ada include sekali manual. Korang boleh baca lah kalau korang nak. So basically berus ni function dia untuk cuci rambut-rambut yang melekat dekat mesin. So korang boleh berus lah macam ni lah. Okay, that is all. Please like and subscribe. Ciao. Thanks.